5 Dut. 6 Kulkas. 7. Belakang. Oke. Sip. Kulkas. Kulkas 2. Selesaikan. Kulkas jam dulu. Kulkas. Selesaikan. Habiskan. Selesaikan. 7. 8. Oke. Ya. 20, 20 adik, ini baru mantap. 3, 4, good. 5, good. 6, good. 7, mantap. 8, mantap. 9, mantap. 2 lagi. 1 lagi. Oke. Pasti banyak cobaan. Kalau banyak cucian, namanya laundry. Mbak bilang wanita nggak boleh gym.
ngaruh dah. Siapa bilang wanita nggak boleh gym?